Dipetik dari Porter Defense Kurti Asia, nampaknya tentera darat Malaysia bakal menggunakan sistem meriam bergerak Wilson Proper Howitzer Yavuz 155mm 52 kaliber yang dibangunkan oleh syarikat gergasi industri pertahanan Turki, iaitu Makenevi Kimia Industrisi. Sumber memberitahu Defense Kurti Asia bahawa Kementerian Pertahanan telah menyatakan hasratnya menerusi Letter of Intent untuk memperolehi 18 buah sistem meriam bergerak Yavuz 155mm 52 kaliber bagi memenuhi keperluan tentera darat. Syarikat MA Analytics Sdn Bhd merupakan rakan tempatan kepada MKI, di mana kedua-dua syarikat itu telah pun menandatangani memorandum persefahaman MOU semasa International Defence Industry Fair di Turki pada Ogos tahun lepas. Lapor portal tersebut memberitahu bahawa syarikat tempatan itu, MA Analytics, telah melakukan tugas yang teliti dan komprehensif mematuhi segala peraturan dan keperluan yang telah digariskan oleh Kementerian Pertahanan. Syarikat tempatan itu juga kukuh daripada segi kewangannya, dengan pengurusan kanannya dianggotai oleh mereka yang berpengalaman di dalam industri pertahanan. Jikalau MA Analytics sebuah syarikat yang tidak kukuh sebagaimana yang didakwa oleh setengah pihak, sudah tentu MKI yang merupakan sebuah gergasi industri pertahanan di Turki tidak akan menjalinkan kerjasama dengan mereka, katanya. Baru-baru ini, semasa lawatan rasminya ke Turki, Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob turut meluangkan masa melawat kemudahan yang dimiliki oleh MKI di Ankara. Sumber itu menjelaskan syarikat perlu bergerak pantas bagi memastikan sistem meriam bergerak itu dapat diserahkan kepada Kementerian Pertahanan dalam tempoh masa yang telah ditetapkan setelah kontrak perjanjian ditandatangani. Kesemua 18 buah sistem meriam bergerak Yavuz 155mm 52 kaliber itu perlu dihantar kepada Kementerian Pertahanan 30 bulan selepas kontrak bernilai kira-kira hampir RM800 juta itu ditandatangani di antara kedua-dua pihak, kata sumber tersebut. Menurut portal DSA lagi, difahamkan bahawa uji nilai terhadap sistem meriam bergerak Yavuz itu telah dilakukan di lapang sasar di Konya, Turki pada tahun lepas, yang turut dihadiri oleh pegawai-pegawai kanan artileri tentera darat. Konya terletak kira-kira 2 jam daripada Ankara dan dikatakan tentera darat berpuas hati dengan prestasi dan kemampuan yang ditunjukkan oleh sistem meriam bergerak Yavuz 155mm 52 kaliber yang dibangunkan oleh MKI yang merupakan nama besar di dalam industri pertahanan Turki. Produk-produk keluaran syarikat MKI itu digunakan secara meluas oleh Angkatan Tentera Turki serta pelbagai angkatan tentera negara-negara luar. Tentera darat telah membuat pilihan yang amat tepat dengan memilih sistem meriam Yavuz kerana produk-produk yang dibangunkan oleh MKI sememangnya berprestasi tinggi, berkualiti dan boleh diharap. Produk MKI juga menepati piawaian ketat oleh NATO, Non-Atlantic Treaty Organization, menurut seorang lagi sumber, kata Porter tersebut. MKI merupakan syarikat milik penuh kerajaan Turki, di mana 100% pemegang sahamnya adalah Kementerian Pertahanan Turki, manakala pengurusinya adalah Timbalan Menteri Pertahanan Turki. MKI turut memegang 50% saham di dalam Roketsan. Memetik sumber DSA, Ketua Pegawai Eksekutif MA Analytics Rashad Anwar berkata, MOU yang ditandatangani dengan MKI dan dua syarikat Turki lain pada Ogos tahun lepas itu bermatlamat meningkatkan industri pertahanan negara, terutamanya sistem artileri dan pelbagai sistem penjataan lain. Menerusi usaha sama ini juga, MKI dan MA Analytics berhasrat memperkenalkan sistem Yavuz SPH kepada tentera darat Malaysia. Yavuz 155mm SPH merupakan antara sistem artileri terkini yang canggih dan moden, katanya. Menurut Rashad lagi, sistem Yavuz SPH ini turut mempunyai keupayaan tembakan Multiple Round Simultaneous Impact, MRSI. Keupayaan MRSI ini penting bagi mengelirukan pihak musuh, di mana 3 hingga 6 tembakan dapat dihasilkan daripada pelbagai sudut dongakan dalam masa 60 saat. Sistem Yavuz SPH ini juga mempunyai kadar mobiliti yang tinggi, di mana ia telah dihasilkan di atas platform kenderaan 6x6 man dari Jerman yang mampu membawa muatan sehingga 32 tan. Sistem artileri bergerak ini juga dilengkapi dengan sistem elektronik dan sistem kawalan penembakan daripada Elsesan. Sistem kawalan penembakan Yavuz mampu diintegrasikan bersama Unmanned Air Vehicle UAV yang berfungsi untuk mendapatkan koordinat sasaran dengan lebih tepat dan pantas, di samping bagi membuat Better Damage Assessment.